ini saya buat satu laporan kepada polis tentang ini kes bazaar Ramadan di Masjid India. Pada tiga satu hari bulan Mei 2018, Encik Muhammad Izam dari Parti Pribumi Bersatu Malaysia telah pergi berjumpa saya di pusat perkhidmatan Parlimen Bukit Bintang dan menyatakan bahawa beliau mewakili 80 ahli-ahli peniaga kecil Melayu yang miskin yang memerlukan bantuan untuk menubuhkan gerai bazar Ramadan untuk bagi bulan Ramadan dari 5 hari bulan Jun sehingga Hari Raya Aidilfitri. Oleh itu, saya telah mengarahkan Pusat Perkhidmatan Bukit Bintang untuk mengeluarkan surat pada 31 hari bulan Mei 2018 yang menyatakan bahawa saya tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan untuk Encik Muhammad Izam untuk Tatu Pandar Kuala Lumpur pertimbangkan permohonan tersebut. TPK telah menyatakan dalam suratnya bertarik 5 hari bulan Jun 2018 bahawa ianya memerlukan berkesakan dan kelulusan bertulis daripada saya untuk mengesahkan lokasi dan nama-nama yang diselaraikan. Saya mendapat bahawa TPKL telah menggaji permohonan untuk menganjurkan bazar Ramadan di lorong Tunggu Teraman dan Jalan Masjid India. Oleh itu, saya seterusnya mengeluarkan satu surat pada 5 hari bulan Jun 2018 yang mengesahkan bahawa saya tidak mempunyai seberang pandahan dan menyokong pasar Ramadan seraras dengan pilihan pertama yang telah dikaji oleh TPKL dan serarai berjaja-berjaja seperti yang dikemukakan oleh Encik Muhammad Islam. So your support letter was supposed to be for those that were empty? Yes, yeah, not additional. Those that have empty lot, they should give to this peniaga kecil, the peniaga kecil, the small businessman, to help the living. They left 7 days only. 7 days, what the tuduhan is that 5,000. Kalau 5,000 untuk 7 hari, 1 hari bayar sewa berapa? Tak masuk akal. Kalau 1 minggu 5,000, 1 bulan 20,000. Dia gaji lagi tinggi dari menteri. Lagi tinggi dari itu ahli parlimen. Saya pun mau jadi peniaga kecil lah. Dia tak masuk akal lah ni. Tomorrow I make another report to MSCC. 10 o'clock, same time. After that, what is your next? Up to the police and the MSCC to investigate. Hopefully, I think this type of culture should be abolished. I suggest that to the TPKL, all this Ramadan or Chinese New Year or Deepavari or whatever is it, they should direct give the lot to the individual application, not to any of the NGO or persatuan. I think it's more fair for the small businessman and the hawker. YB, what do you think of Datuk Banda's sort of instruction that no more support letters for I think support letters is a very small matter. Okay. As I have 20 over years as a member of parliament, I think I issued more than 2,000 of of this support letter to this to apply letters? For house for this Ibu Tunggal to apply for the house for those hawker or to for social welfare. Those of social welfare, they need the letter from the member of parliament or the adult to support their living through the member of parliament or the wakil rakyat to apply. Otherwise, if you do not have this type of support letter from us, they cannot get the 300 ringgit from the social welfare. I hope that this police or MSCC can investigate to ensure to get rid of this all this illegal or whatever is it. They're asking for money for the law. So I want him, Amin, to continue to consider our letter of support. Letter of support from the 11 MPs in KL. Because we are elected by the voters and our letter of support is from the voters and for the rakyat. Our letter of support are terbuka,
transparent and for the people to scrutinize and siasat. There's nothing to hide. Okay, secondly, this Pengarah Jabatan Pelesenan dan Pembangunan Penjaja, Anwar bin Muhammad Zain, he was reported to say that he was forced to issue additional stores in the Ramadan Bazaar in Jalan Masjid India after he received letter of support from MP for Bukit Bintang, Mr. Fong Kilun. So I want him to explain, did Mr. Fong use any threatening words in the letter of support? Or has anyone in any way use any threatening gesture, words towards him? I want to use his word. Anwar from DBKL basically forced Mr. Fong Kilun to issue the letter of support. If you can read. Hendaklah mendapatkan pengesahan dan persetujuan secara bertulis daripada YB Ahli Parlimen Bukit Aman. Bukit Bintang. So in a way, Anwar from DBKL, he's like forcing Mr. Fong to issue the letter of support. And now he turned around, he said he was forced.